RM500 eh? Oh, banyak oh. Tak kasi Chan. Sampai satu baldi bang eh? Habis bila. Belum apa-apa orang dah beratur lah. Baju dia bang, order masuk dia macam bang. Nan cheese eh? Oh, lamb shank. Ini lauk apa? Kambing kurma. Ini lauk apa? Daging hitam. Kari kambing. Kari kambing ah? Kari ayam. Oh, special chapati kunar mia. Ayam kurma. Ini ayam kurma. Ayam kurma. Special. Kepala ikan merah. Ketua berapa? RM60. RM60? Oh, okay. Ini ayam masala. Ayam masala. Wow. Ayam madu. Nasi berapa harga bang? Nasi RM5. Nasi saja bang. Nasi saja RM5. Lauk kau boleh pilih nak lauk apa? Lauk boleh pilih lauk apa nak. Cheese naan. Chapati ara, chapati ara. Oh, nampak sedap lah nasi ayam dia. Sedap. Kena try. Boleh try sekarang? Boleh. Cuba lah try. Takoyaki eh? Boleh rasa seketul mas? Cikgu? Boleh, boleh. Boleh? Tak patah puasa? Tu dah ready eh? Hujan lah kan? Hujan. Oh. Ini ayam apa kak? Jambu asam boy ori. Jambu asam boy? Ori. Ini berapa ringgit? RM5. Oh, ini jambu fresh eh? Haa. Wow. Order macam abang ni dia tak nak ais. Oh, tak nak ais. So kita beli nasi. Berapa ringgit tu? RM5 eh. Sampai. Baik. Sejuk-sejuk ni makan sedap ni bang. Buat sendiri ke ejen? Pupu saya buat. Pupu. Abang ejen lah. Saya penjual dia. Dia ada flavor apa tu bang? Ini ada black pink, red velvet, pelangi, masam manis, coklat. Berapa satu bang? 18. Tapi dah rasa dia karang. Yalah. Maghrib. Sekarang tak boleh. Ah, sekarang tak boleh. Puasa. Tapi kalau tak sengaja rasa boleh. Ada orang kata tak ada lauk. Banyak lauk ni. Banyak. Macam mana boleh tak ada lauk ya? 30 jenis. Daging. Daging masak lemak. Yap. Dari terung, pati terung ni, pati terung ni. Tempoyak pati perak pure memang. Gulai lemak ikan salai. Very fresh punya. Fresh from the sea. Fresh eh? Fresh. Oh, memang tangkap kat laut pagi tadi? Memang tangkap kat laut. Masak pagi tadi, buat pagi tadi, beli pagi tadi, jual hari ni. Angin laju ni bang. Ada lah bang. Walaupun kerja experience nama ni. Ada lah bang, baru je bang. Pengalaman baru lama ni. Ni respirasi ya bang. Respirasi ya. Dengar bang. Ayam bang. Ayam bang. Kita tak ada ni. Nak kerja, nak kena orang tak ada. Ini bawang. Ya, ni bawang bang. Wow, cukup rasa. Cukup rasa. Pasti sedap. Itulah rahsia ni bang. Ni kacau. Oh, dia masak dulu bang eh? Ya, masak dulu bang. Bau dia mari bang eh. Ya, batal puasa dah bang. Bau tak apa bang, jangan makan. Makan tak boleh. Tapi kalau makan secara tak sengaja dimaafkan bang. Kalau saya kalau ada tak sengaja kan saya belas. Balik tu ya. Dia boleh. Kira hari tu batal ah. Batal. Dah tak boleh tahan sangat. Batal pun batal lah. Tak boleh. Sini boleh. RP eh. Senang eh. Cukup. Lain macam penangan bazar ni bang eh. Sampai tak cukup.
belum apa-apa orang dah beratur lah. Dia ada kuah apa bang? Tunjuk sini bang. Ambil tu kari. Kari dengan bawang. Muka macam pelakon dengan Zuki tu. Kan betul ada orang kata bang? Ada benda orang kata? Abang betul bang. Oh, saya first time beritahu? First time bang. Oh, bulan-bulan puasa tengok telio bang eh. Ya. Tak rasa can. Lepas satu baldi bang eh. Habis bang. Oh, gila. Telur je berapa? Papan bang? Telur saja 30. 30 papan, papan eh? Papan 70 kilo bawang. Tinggal bang, bang. Tabang, tabang RM5, RM5. Ayam tengah, makilai, makilai. Makanan ni memang berkolesterol lah. Jadi kulit ni macam kulit otis canek lah bang eh? Sama je bang. Sama je. Oh. Dia masih ada dalam kuali pun dah nampak terror bang. 12 tengah hari tadi? Itu kira dah berapa hati keping tu? Itu dah 200 lebih. 200 lebih eh? Ketinya 200 lebih lagi ni lah abang nak masak je. Okay, nampak tebal tu bang eh. Oh. Ya, kalau inti banyak mesti nampak tebal bang eh. Ya bang. Kalau inti berkira nampak nipis eh. Bang, ini mutabak daripada mana bang? Batu Gajah. Batu Gajah eh? Ya bang. Resepi turun temurun ke macam mana? Ah, turun temurun tokek lah. Tokek lah. Ada kerja je. Oh, kerja je. Ha. Macam mana sambutan 2 hari berniaga di bazar ni? Padu bang. Padu bang eh? Padu. Boleh kongsi sikit berapa ratus, berapa ribu keping boleh jual? Itu tu RM1. Ratus lah bang, RM500. RM500 eh? Banyak oh. Keping RM5 bang eh? Keping RM5 bang. Ayam, daging sama harga. Kami dekat Batu Gajah ada lagi 2 cawangan. Oh, ada lagi 2 cawangan? Ah, dekat Batu Gajah. Kalau wow. Pergi Taman Orkid Batu Gajah ada. Taman Orkid Batu Gajah eh? Ya, ya bang. Okay, RM5 per IT lah. RM5 per IT bang eh? Tengah ada hangit kan? Hangit kan? Ya. Dia nak sedang-sedang elok nak masak sedang-sedang elok je. Macam tu elok tu eh? Jadi okey dah. Kenapa orang kena datang beli mutabak ni bang? Cakap yang tu tak apa pandai bang. Ha. Tapi kena yang pasti dulu lah. Kena dulu padu bang. Kira sambutan alhamdulillah. Ya. Makan tepi. Ayam satu, daging satu bang untuk buka puasa bang. Oh, non-stop bang semalam masak. Buka-buka terus non-stop ah. Pukul 12 non-stop sekarang. Walaupun kontroversi tempat sempit 500 keping bang ah. Rasyat tu. Ni ayam ni lagi. Oh, tu ayam tu daging ah. Baju dia bang order masuk dia macam bang. Satu ayam satu daging. Satu ayam satu daging. Menu ramah betul. Kau mana dapat dah RM5? Tak dapat RM5 apa. RM6, RM7 tu. Tengok dekat Asfa Badrul tau. Asfa Badrul. Okey. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Assalamualaikum. Hai Sesa Safura. Sepanjang Ramadan ini, kami menawarkan pelbagai promosi yang menarik iaitu Duit Raya Special, VIP Special, 50% Cincin Batu, Barang Rahmah, Harga Emas Special. Ha, yang paling dinantikan, try-in tertinggi. Ha, jom apa lagi? Pakat shopping di kedai My Sofura, beli awal, tak kalut.